dalam mana-mana sejarah dunia, dari dulu Arab, India, Cina, orang putih, Afrika, tak ada negara di dunia bankrupt sebab kerajaan tolong rakyat miskin atau turun harga minyak. Tak ada. Tak ada bankrupt. You kena tolong bagi tahu ini budak-budak Barisan Nasional. You dapat RM200, you kena guna otak. Jangan jadi bodoh sokong orang. Tipu. You bagi tahu dia pemuda UMNO dan Barisan Nasional. Jangan jadi alat orang kaya tipu kita. The most biased, pathetic, and low-class media service in the country. Dan saya jelajah ke seluruh negara. Pergi ke kawasan Melayu, kawasan Cina, kawasan India, di Bandar Razan, dan juga kawasan multiracial seperti mana di Pulau Pinang. Sudah, jangan underestimate the wisdom of our people. Bagaimana Abraham Lincoln pernah katakan, you can fool some of the people all the time. All the people, some of the time. You can never fool all Malaysians all the time. Tidak naik masa saya jaga. Sekarang 3 bulan naik. 3 bulan naik. 8 mas election 1 April naik. You sokong MCA gerakan UMNO MIC sama saja. You sokong 8 mas 1 April minyak naik. You bagi tahu kalau ada orang tak datang, apa-apa saya mau pangkah, tak apa. Saya setuju. Mau naik minyak pun tak apa. Saya pangkah juga. Ayo pangkah. Kita you tengok bilik-bilik gerakan kita, you pergi volunteer suruh. You tak ramai kerja masa pilihan mereka, undi hantu nanti datang. You kena ingat. 8 hari bulan, you kena jaga. 7 hari bulan, you kena baca doa banyak-banyak. Sebab malam itu, banyak hantu datang. Hantu datang, oh malam, siap, hantu, jembalang, semua hantu. Kena jaga. Itu yang lagu, Aji, Aji, buka pintu. Kena hantu datang. Di malam itu balik rumah nyanyi lagu Haji-Haji buat itu. Lawak-lawak dan segala macam. Ada pilih gerakan kita mana-mana. Kita ingat. You turun. You kerja. You bagi semangat. Datang. Dengar. Tengok. We have to work. Sekarang ini makan sakti. Kuasa rakyat. Rakyat boleh kalahkan pemimpin yang rasuah. Rakyat boleh bangun guna kuasa dia. Tolak kezaliman yang ada. Rakyat boleh tentukan harga minyak turun. Harga barang turun. Rasuah banyak-banyak.